الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi meneruskan pengajian kita dengan selok-belok agama Islam. topik kita pada pagi ini sangat penting. Sehingga perkara inilah yang membuat Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam membuat rambut baginda lekas beruban. menunjukkan bahawa perkara ini memang perkara yang paling susah dalam agama. Namun demikian, namun demikian ganjaran perkara ini sangat besar di sisi Allah Azza wa Jalla yang insya-Allah dengan berkat memiliki sifat ini besar kemungkinan kita akan mendapat husnul khatimah meninggal atau mati dalam keadaan baik <coughs> perkara tersebut yang dipanggil dalam istilah agama dengan istiqamah istiqamah yaitu amalan yang berterus-terusan. Tentu saja berterus-terusan di dalam kebenaran. Jadi bila dikaitkan dengan topik buku ini, 12 pedoman ibadat, pedoman yang ketiga, kita bila beramal hendaklah beramal secara berkekalan beramal secara berkekalan inilah yang dipanggil dengan istiqamah perkataan istiqamah ada kaitannya dengan mustaqim setiap hari kita memohon pada Allah A'udzu billahi rajim. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami jalan yang lurus. Mustaqim dengan istiqamah berasal daripada akar kata yang sama. Mustaqim diambil dari perkataan istiqam. Okey. Karena pembahasan ini agak panjang, Ustaz langsung saja kepada topik. Amal saleh yang dilakukan secara berkekalan <coughs> adalah lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila dibandingkan dengan perbuatan yang banyak tetapi dilakukan sekali sekala, jarang-jarang walaupun banyak. Terputus-putus, walaupun banyak. Allah Subhanahu Wa Taala sangat menyukai amalan yang berterus-terusan, walaupun ia dilakukan dalam jumlah yang sedikit. Dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari ahabbul a'mali ila Allah ma dama wa in qalla rawahul bukhari amalan yang paling disukai oleh Allah adalah amalan yang berkekalan berterusan walaupun amalan itu dilakukan sedikit-sedikit hadis sahih Bukan Allah subhanahu wa ta'ala saja yang suka amalan yang berkekalan. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam juga pernah menyatakan baginda sangat senang, sangat suka dengan amalan yang berkekalan. Ini hadisnya. Juga riwayat Imam Bukhari dan Imam At-Tirmizi. Apa kata baginda? Kana ahabbul a'mal, kana ahabbul amali ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam madima alaih adalah amalan yang paling disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah selama amalan itu dilakukan secara berterusan penjelasannya amalan yang berterusan yang digemari oleh manusia yang normal. Selain Allah dan Rasulnya menyukai amalan yang berkekalan, amalan yang berkekalan dan berterusan juga digemari oleh manusia yang normal. Karena ia sangat sesuai dengan fitrah atau naluri manusia. dalam dunia pendidikan dalam dunia pendidikan sebagai contoh mengulang kaji pelajaran secara berterusan akan mawa hasil yang lebih baik dalam ingatan para pelajar walaupun pengulangan itu dalam jumlahnya yang sedikit jika dibandingkan dengan pengulangan hanya beberapa kali walaupun dalam jumlah yang banyak. Itu sebabnya ada satu kaedah dalam pembelajaran bukan saja untuk anak-anak tapi juga untuk orang-orang yang sudah lansia, lanjut usia seperti kita. laksanakanlah kaedah ini, teori ini. Dalam belajar, apa dia? Lima kali dua, lima kali dua adalah lebih baik daripada dua kali lima. sila renung dengan cermat. Walaupun natijahnya, hasilnya sama-sama 10, 5 kali 2, 10, 2 kali 5, juga 10. Tetapi dalam cara kita ulang kaji pelajaran, sehingga lekat dalam ingatan, melekat pada minda 5 kali 2 adalah lebih baik daripada 2 kali 5 maksudnya ulang kaji selama atau sebanyak 5 kali setiap kali kita membaca 2 jam 2 jam 2 jam 2 jam tapi bilangannya 5 kali walaupun hanya dua jam. Hasilnya di dalam ingatan adalah lebih baik daripada dua kali lima. Dua kali pengulangan, sekali pengulangan lima jam. Keesokan harinya, hari kedua juga lima jam. Namanya ulang kaji tetap sepuluh jam. Namun bacaan kita, ulang kaji kita melekat dalam ingatan. Pengulangan sebanyak lima kali itu better, lebih baik. Itu maksudnya. Ustaz baca. Akhirnya muncullah kaedah menghafal pelajaran. Lima kali dua adalah lebih baik jika dibandingkan dengan dua kali lima. Maksudnya pelajaran yang diulang kaji sebanyak lima kali walaupun hanya dua jam setiap pengulangan. Hasilnya dalam ingatan adalah lebih baik daripada hanya diulang sebanyak dua kali walaupun setiap pengulangan mengambil masa selama lima jam. Sungguh tepat pepatah orang-orang tua pasar jalan karena ditempuh, lancar kaji karena diulang. Karena diulang, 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 akhirnya lancar. Adapun makna pasar jalan karena ditempuh, mungkin ada di kalangan para pemirsa yang kurang faham, Pepatah ini begitu popular di Indonesia, pasar jalan karena ditempuh maksudnya bila di satu kawasan antara satu rumah dengan rumah yang lain jaraknya jauh umpamanya 500 meter umpamanya 500 meter di kampung-kampung di kawasan-kawasan sawah dan ladang di antara dua rumah ini tumbuh lalang. Tumbuh lalang. Penghuni rumah E, bila pergi ke rumah B, yang jauhnya 500 meter, 300 meter, 200 meter, Lalu menempuh lalang, menempuh lalang, tetapi andai kata lalang itu ditempuh berulang kali, dia akhirnya menjadi satu jalan kecil. Dia akhirnya menjadi satu jalan kecil. Ini maksudnya pasar jalan karena ditempuh. Selalu ditempuh, akhirnya dia akan membentuk satu jalan kecil. Dia berbeza apabila ditempuh hanya sekali dua. Dia tidak akan jadi jalan, tetapi bertahun-tahun penghuni rumah A pergi ke rumah B, atau sebaliknya, penghuni B pergi ke rumah A melalui jalan yang sama berulang kali, akhirnya dia akan menjadi. Satu jalan kecil ini, maksud pasar jalan karena ditempuh, lancar kaji karena diulang. Itu sebabnya, ibu bapa selalu ingatkan kepada anak-anak: ulang kaji, nak, ulang kaji, jangan dua tiga hari lagi seminggu akan ujian baru baca buku. Ulang kaji dari awal, ini saya kamu akan dapat result yang bagus. Itu dia rahasianya. Dan ini pula lah rahasianya mengapa Uday dalam ceramah selalu ulang-ulang pelajaran yang lalu. Karena yakin dengan prinsip ini. Apalagi studentnya tidak muda lagi. Studentnya dah lanjut usia. insyaallah dengan pengulangan demi pengulangan akan lekat dalam ingatan. Yes, itu maksudnya. Sungguh tepat pepatah orang-orang tua pasar jalan karena ditempuh dan lancar kaji karena diulang. Itu sebabnya mengapa ayat pertama turun. Lima ayat awal dari surat Al-Alaq. Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq Iqra wa rabbuka al-akram Alladhi allama bil qalam Allama al-insana ya'lam ya Perkataan Iqra itu diucap Atau disebut berkali-kali Ini kata ulama tafsir Memberi isyarat Membaca hendaklah Diulang Diulang-ulang Akhirnya lekat dalam ingat Ustaz juga dapat satu pepatah dalam English kata orang barat repetition is the mother of learning repetition repeat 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 is mother of learning dia adalah ibu atau induk pelajaran jadi belajar agar lekat dalam ingatan kita hendaklah repeat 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 wallahu aalam minta maaf kalau pronunciation ustaz kurang tepat sebab ustaz tidak begitu atau bukan dari latar belakang English hadirin dan hadirat rahimakumullah kita teruskan demikian juga dalam dunia rawatan kesehatan riadah atau pengambilan obat secara teratur dan rutin, walaupun dalam jumlah yang kecil, akan mendatangkan natijah yang lebih baik kepada kesehatan jika dibandingkan dengan riadah atau pengambilan obat dalam masa yang singkat walaupun dalam jumlah yang banyak. Doktor kata, ini obat untuk seminggu. Setiap hari makan dua biji ya pagi dan petang. Jumlahnya 14 biji tablet. Mana lebih baik? Bila kita ikut panduan doktor dua biji setiap hari selama tujuh hari atau balik saja tangkup semuanya 14 biji. Kalau tidak pingsan, macam itulah lebih kurang. Itu sebabnya menjadi amalan esas setiap pagi, setiap pagi sembilan suku hingga sembilan setengah lima belas minit saja berjemur di panas untuk dapat vitamin D kata doktor. Jadi amalan Ustaz, minum setengah gelas air suam kuku, campur dengan limau nipis sebelum tidur. Kemudian baru minum madu. Satu sudu saja. Tapi setiap malam, badan terasa sehat dengan izin Allah. Dengan izin Allah. Maksud Ustaz, minum madu, berjemur di panas, tak perlu lama. Walaupun 15 minit. Minum madu, walau satu sudu, paling banyak dua sudu, sebelum tidur. Minum air limau nipis, suam, agak panas sebelum tidur. Amalkan ayatul kursi dan tiga kun sebelum tidur. Baca pada waktu malam dua ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Allah jamin kita akan mendapat perlindungan. Bukan banyak pun. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Insyaallah bila kita amalkan demikian kita akan dapat kesehatan. Bukan saja jasmani tapi juga rohani. Jasmani dan rohani. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekedar contoh. <tuh> Allah Subhanahu wa taala menggambarkan dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menggambarkan dalam Al-Qur'an amalan yang berterusan dengan ungkapan istiqamah. Allah menggambarkan dalam Al-Qur'an bahwa amalan yang berterusan itu dengan istilah istiqamah. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam An Abi Amrata Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qala Qultu ya Rasulullah. Qul li fil Islam qawlan la, la as'alu anhu ahadan ghairak. Qala qul amantu billah samastaqim. Rawahu Muslim. Dari Abu Amrah Sofian bin Abdullah radhiyallahu anhu katanya. Apa kata Sofian? atau Abu Amrah. Aku berkata, Wahai Rasulullah, katakanlah kepadaku satu perkataan tentang Islam yang aku tidak perlu lagi bertanya kepada orang lain selain Tuhan. Tolong katakan kepada saya, Ya Rasulullah, tentang Islam. Dengan perkataan yang pendek, singkat sehingga saya tidak perlu tanya pada lain orang. Cuba dengar apa jawab nabi. Lalu nabi pun berkata bersabda, katakan olehmu aku beriman kepada Allah. Kemudian hendaklah kamu istiqamah. Iman pada Allah lalu diikuti dengan istiqamah. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis ini menggambarkan betapa tinggi kedudukan istiqamah. Hadis di atas menunjukkan betapa tinggi nilai istiqamah. Sehingga baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mentarifkan Islam dengan iman kepada Allah dan istiqamah. Pertama iman, yang kedua istiqamah. Apa itu istiqamah? berada di atas kebenaran berterus-terusan. Itu makna istiqam. Jawaban Nabi SAW tentang apakah itu Islam dalam hadis di atas. Sebenarnya adalah iktibas. Yang dalam bahasa mudahnya iktibas ini diambil dari firman Allah ayat 30 dari surat Fusilat. Allah berfirman, coba dengar baik-baik, ayat ini sangat penting. rajim. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون Coba dengar baik-baik terjemahan ayat. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah. Kemudian mereka istiqamah. Semesta kamu. Kemudian mereka istiqamah. Yang di sini diartikan kemudian mereka meneguhkan pendirian mereka Maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan janganlah kamu merasa takut janganlah kamu merasa sedih dan bergembiralah kamu dengan memperoleh jannah syurga yang telah dijanjikan Allah kepadamu Allahu akbar kalau Ustaz benarkan Ustaz tafsirkan ayat ini sedikit. Ayat ini diharap para jemaah dapat menghafalnya dan memahami kandungannya. Tak hafal pun tak apa kalau merasa susah. Yang mustahak faham ceritanya begini. Allah Subhanahu taala menggunakan huruf ta'kid ta inna sesungguhnya alladzina qalu orang yang berkata apa yang dia kata dengan sungguh-sungguh rabbunallah tuhan kami adalah Allah maknanya dia beriman Allah satu-satunya Tuhan yang berhak disembah. Semesta kamu, selain ada keimanan, dia istiqamah. Istiqamah maknanya konsisten, berpegang teguh dengan keimanannya kepada Allah. Ingat ya, istilah dalam ilmu tafsir, bila disebut beriman pada Allah termasuk di dalamnya rukun iman yang lima lagi. Kalau kita beriman pada Allah, mestilah kita beriman pada malaikat. Mestilah kita beriman pada rasul. Mestilah kita beriman kepada kitab. Mestilah kita beriman pada hari akhirat. Mestilah kita beriman kepada takdir baik buruk semuanya dari Allah. Sebab Allah yang cakap dalam Al Quran menyuruh kita beriman pada malaikat, menyuruh kita beriman kepada para Rasul, menyuruh kita beriman kepada Kitab, menyuruh kita beriman pada hari kiamat juga disebut dalam Al Quran tentang takdir Allah. Quran kan kalam Allah. Itu diringkaskan dengan iman pada Allah. Sebabnya dalam rukun iman yang enam, rukun iman yang paling utama adalah iman pada Allah. Yang dipanggil dengan mentauhidkan Allah. Itu satu. Iman saja mentauhidkan Allah tak cukup kalau tidak diikuti dengan istiqamah. Istiqamah maknanya berterus-terusan. Dalam mentaati Allah. Iman kita kepada Allah, dia yang cipta kita, yang dipanggil dengan nekmatul ijad, dia yang supply kita, beri kita segala keperluan dan hajat, makan, minum, pakaian, tempat, oksigen. Itu yang dinamakan nekmatul imdat. sudah sewajarnya lah kita patuh taat kepadanya sebab jasa mak bapa tak dapat dibandingkan dengan jasa kalau boleh kita gunakan istilah Allah Subhanahu wa taala mak bapa hanya penyebab saja kita zahir di atas muka bumi mak bapa juga penyebab saja mereka hanya menyalurkan rezeki. Semuanya itu adalah datang daripada Allah. Kalau terhadap mak bapak saja kita tidak berbuat baik, tidak berakhlak, tidak sopan, lebih-lebih lagi lah. Sangat berbahaya bila kita tidak berakhlak kepada Allah Azza wa Jalla. Berakhlak pada Allah ditandakan dengan ketaatan. Ketaatan bukan sekali-sekala ketaatan mesti berterus-terusan terhadap suruhan-suruhan Allah perlu buat terhadap larangan-larangan Allah perlu dijauhi dan andai kata terlanjur terlanggar pun segera tobat kepada Allah yes itu dia istiqamah kita teruskan tafsir ayat sesungguhnya orang-orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah kemudian mereka istiqamah Istiqamah dengan makna berterus-terusan dalam mentaati Allah. Apa yang mereka akan perolehi? Nisaya malaikat akan turun kepada mereka ketika sedang sakaratul maut. Naza' a. Untuk apa malaikat datang? Malaikat datang untuk membisikkan beberapa bisikan pertama sekali, hei Fulan, jangan takut. Hei Fulan, jangan sedih. Hei Fulan, bergembiralah. Untuk kamu syurga, sebagaimana yang telah Allah janjikan. Itu sebabnya orang yang beriman lagi istiqamah. Kadang-kadang mereka kelihatan seperti tersenyum, menjelang matinya. Karena mereka mendengar bisikan ini. Sedangkan orang-orang yang berada di sekitar tak dengar. Ini khas untuk orang itu saja. Apa sifatnya? Pertama, imannya mantap. Tauhidnya mantap. Tidak bercampur syirik. Yang kedua, istiqamah. Mengikuti jejak langkah Rasulullah dalam mentaati Allah. Itu istiqamah. Oleh sebabnya, Rektor Al-Azhar University Mesir pernah mendefinisikan istiqamah. Kata beliau, Al-Istiqamah Al-Mutaba'ah Littariqatil Muhammadiyah Ma'at takhalluq bil akhlaqil mardiyah. Istiqamah ialah awak mengikuti perjalanan hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambil menghias diri dengan akhlak yang luhur akhlak yang mulia yes itu di antara definisi istiqamah malah bukan hanya tiga ada dua lagi pada ayat berikutnya ayat 31 apa dia bisikan yang ketika, keempat kami adalah pelindung kamu di dunia dan Malaikat-malaikat tersebut mengatakan kepada orang yang sedang nazak, "Kamilah orang yang melindungi kamu di dunia dan di akhirat atas arahan Allah." Rupanya orang yang beriman lagi istiqamah, mereka senantiasa mendapat protection daripada Allah Subhanahu wa taala dengan Allah suruh malaikat jaga mereka jaga mereka dari segala perkara yang tidak elok menimpa mereka mau tak kita selalu dipelihara oleh Allah dari musibah ke dari wabak ke daripada tahun ke dari covid-19 mau tak syaratnya mantapkan iman dan istiqamah. Nah, bukan hanya itu lagi. Satu lagi yang kelima. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Yang kelima, kamu akan dapat di dalam syurga nanti. Apa saja yang kamu mau. Makanan, minuman, hiburan, pasangan, minta saja, cakap saja, langsung akan dapat. Allahu Akbar. Bukan Ustaz yang cakap. Allah yang cakap. Lihat surat Fusilat, surat 41, ayatnya ayat 30 dan 31. Allahu Akbar. Ini yang Ustaz katakan istiqamah ini. besar ganjarannya. Tapi untuk dapat istiqamah juga tidak mudah. Orang tersebut mesti kuat. Orang caci macam mana pun, kalau dia tahu dia berada di atas kebenaran, dia tak takut dengan cacian. Tak takut dengan cemohan. Tak takut dengan tuduhan. Baik, kita ikuti makna istiqamah berikutnya. Imam Al-Qurtubi berkata, para mufasirin, para mufasirin berbeza-beza pendapat ketika menafsirkan makna istiqamah. Namun demikian, semua definisi hampir bersamaan maknanya. Jika kita simpulkan semua pendapat tersebut, maka makna istiqamah ini menurut Imam Al-Qurtubi di dalam kitab tafsirnya al jami li Ahkamil Quran juz yang ke-8 muka surat 233 234 apa kata beliau istiqamah ialah i'tadalu ala taatillah aqdan wa qawlan wa fi'lan wa damu ala zalik ini dia kesimpulan yang diambil oleh Imam Al-Qurtubi mereka senantiasa tepat. Iktidal maknanya tepat. Dalam mentaati Allah. Tepat dalam mentaati Allah. Jangan reka-reka beribadat pada Allah. Kita mesti mendapat panduan dari Rasulullah yang dipanggil dengan itiba. Sama ada dalam perkara akidah, dalam perkara ucapan, dalam perbuatan serta mereka berkekalan dalam hal demikian. Yes. Itu maksud daripada istiqamah. Istiqamah dalam beragama dapat juga diartikan dengan committed dan konsisten, yakni berpegang teguh dengan ajaran agama dan berterus-terusan dalam keadaan demikian hingga akhir hayat. Ini yang Ustaz maksudkan bila kata istiqamah besar kemungkinan kita akan dapat husnul khatimah jadi istiqamah bukanlah sesuatu yang mudah yes ia memerlukan mujahadah kesungguhan dan oleh sebab itu ganjaran yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu taala bagi orang yang istiqamah sangatlah besar sebagaimana yang kita sebut tadi pada surat fusilat Antara kelebihan atau fadilat istiqamah yang pertama Allah akan mengutus malaikat mendampinginya ketika dia sedang nazak atau sakaratul maut sambil membisikkan janganlah kamu takut janganlah kamu sedih dan bergembiralah dengan syurga yang telah dijanjikan oleh Allah untuk kamu. Fadilat ini dapat disimpulkan dalam ayat 30 surat Fusila. Malah tadi kita telah tambah ayat 31 pula, dua lagi berita gembira. Iaitu kata malaikat, kamilah dulu yang Allah suruh supaya lindungi kamu dari segala perkara yang tak diinginkan dan malaikat beritahu kamu akan dapat dalam syurga apa yang kamu apa saja yang kamu sebut ingin minuman ke, ingin buah-buahan ke, ingin musang king ke, ingin manggis ke, ingin rambutan ke, sebut saja datang. Ini yang dimaksudkan dengan ayat 31 Fusilat. Itu satu. Yang kedua, orang yang istiqamah dalam beramal, akan diberi ganjaran pahala yang berterus-terusan. Walaupun ketika itu dia tidak mampu melakukan amal saleh berkenaan karena sedang sakit atau musafir. Ini kelebihan istiqamah yang kedua. Kelebihan ini dinyatakan di dalam firman Allah berfirman, "Illal amanu wa falahum ajrun ghairu mamnun kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh maka bagi mereka pahala yang tidak putus-putusnya Ustaz jelaskan sedikit dalam surat at-tin ini kan Allah sebut laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim kami jadikan manusia dalam bentuk yang paling cantik semarada denahu asfala safilin. Kemudian manusia yang cantik ini kami akan humban di kerak neraka. Kecuali siapa yang dikecualikan? Illa ladina amanu wa amilu salihat. Kecuali orang yang beriman lagi beramal saleh. Bagi mereka ganjaran pahala berterus terusan tak pernah putus. Merujuk kepada orang yang istiqamah bila beramal maksudnya ini ada tafsirannya. Adapun orang-orang yang menjalankan ajaran agama dengan baik, memiliki iman yang betul dan beramal saleh, sama ada amalan wajib atau amalan sunat, mikan juga seluruh bentuk ketaatan dan senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala maka bagi mereka ganjaran pahala yang tidak putus-putusnya Walaupun ketika itu mereka tidak mampu melakukannya karena usia tua dan lemah anggota, karena ini berbeza dengan karena keadaan ini sangat berbeza dengan orang kafir. Mereka tidak akan memperoleh keistimewaan ini, bahkan bagi mereka tidak putus-putusnya balasan kejahatan karena dosa-dosa yang dianjurkan oleh mereka ketika di dunia dulu. orang kafir yang benar night club yang benar lokalisasi pelacuran yang benar lokalisasi perjudian bila pemilik itu mati sampai dalam kubur tidak berhenti. Ini yang dipanggil dengan dosa jariah. Kalau kita pula bina masjid, rumah anak yatim, tahfiz Al-Quran, dapat sadakah jariah, tapi orang-orang kafir atau orang-orang Islam yang buat perkara-perkara jahat, yang menyebar ajaran-ajaran yang tak menentu. Sama ada, ada unsur syirik, khurafat atau bid'ah ah. orang Islam diajarnya kepada muridnya dia terus saja akan dapat dosa jariah sebabnya prinsip ustaz begitu juga ustaz-ustaz sunnah kita tak akan cakap tentang amalan atau akidah kecuali bawa dalil Quran dan sunnah itu saja Agar kita terhindar daripada kesesatan, sesuai dengan sabda Nabi, Aku tinggalkan dua pedoman untuk mewahyui umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama lamanya, yaitu Quran dan Sunnahku. Itu sebabnya pagi tadi Ustaz kirim ada enam tujuh soalan, kalau tak salah, Ustaz jawab secara ringkas. Sila baca. Satu di antara pertanyaannya, betul ke Pak Ustaz? Nabi ajar hanya kepada Sayyidina Ali tentang sesuatu kebaikan. Dan Nabi tidak ajar pada orang lain. Ustaz jawab, dakwaan itu tidak benar. Dakwaan itu sebenarnya dakwaan syiah yang menyanjung-nyanjung Sayyidina Ali sehingga mendakwa bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajarkan zikir itu, doa itu, amalan itu hanya kepada Sayyidina Ali saja, tidak kepada yang lain. Ustaz kata, dakwaan tersebut secara tidak langsung indirectly menuduh Nabi tidak mempunyai sifat amanah dan tabligh. Ini satu dakwaan tuduhan yang sangat berat. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah untuk membimbing umatnya keseluruhannya. Sama ada menganjurkan agar buat amal-amal baik atau menjauhi dari perkara-perkara buruk, Nabi sampaikan secara keseluruhan, tidak pilih orang-orang tertentu. Sila baca walaupun singkat di dalam hadis yang sahih Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda ah, ini hadis sahih sila renung baik-baik apa kata Nabi Iza sah abdu au marida kata bau كتب الله له مثل ما كان يعمل مقيما jika seorang hamba musafir atau sakit lalu Allah Subhanahu wa taala akan tuliskan untuknya pahala sebagaimana yang dia amalkan ketika dia mukim menetap dan ketika dia sehat Lihat Aisyarut Tafasir, Abu Bakar Al-Jazairi, Juz 5, Muka Surat 591. Tak maaf. Ustaz minta bantuan daripada para jemaah sekalian. Ustaz terlupa tidak tulis di bawah hadis tersebut. Tolong tulis dalam kurungan HR HR hadis riwayat Bukhari hadis riwayat Bukhari tulis dalam kurungan HR H itu hadis R itu riwayat Bukhari tutup kurung supaya kita tahu yakin ini hadis bukan sembarang hadis. Confirm hadis sahih karena riwayat Imam Bukhari. Semua kita tahu. Lebih meyakinkan lagi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz buat contoh. Eh. Tak pernah tinggal salat. salat-salat fardu. Malah melakukannya pada awal waktu. Tidak pernah tinggal salat sunat rawatib. Tidak pernah tinggal salat sunat duha. Walaupun hanya dua atau empat rakaat duha. Tak pernah tinggal salat tahajud. Walau hanya beberapa rakaat. Tidak pernah tinggal salat witir walau satu rakaat. Tak pernah tinggal puasa, walau hanya beberapa hari dalam sebulan. Tiba-tiba, eh ini. Yang melakukan amal-amal saleh secara berterus-terusan, walaupun tidak dalam bilangan yang banyak, jatuh sakit. Termasuk sakit Karena dilanda oleh COVID-19, atau apa saja nih sakit, atau dia musafir sehingga dia tidak buat lagi salat sunat rawatib, kecuali dua rakaat sebelum subuh. Dia tidak dapat lagi salat sebagaimana biasa karena musafir dalam pesawat dia terpaksa salat duduk. Dia tidak dapat lagi salat seperti biasa menghadap kiblat karena dalam kapal terbang. Atau dia terlantar 2-3 minggu di dalam hospital sehingga tidak mampu lagi untuk buat salat tahajud, witir, puasa sunat. Orang-orang yang kondisinya seperti ini terus menerus akan mendapat ganjaran pahala macam dia lakukan ketika dia sehat sama seperti ketika dia lakukan ketika dia mukim tidak musafir. Mudah-mudahan kita boleh faham ini kelebihan istiqamah. Pada ketika-ketika tertentu dia tidak dapat melakukannya tapi ganjaran tetap saja. Kalau boleh ustaz buat contoh lain wanita. Yang biasa mengamalkan puasa Senin Kamis, puasa Senin Kamis atau puasa hari putih setiap bulan tiba-tiba dia mendapat period datang darah bulanan haib ustaz yakin berdasarkan hadis ini walaupun dia tidak boleh berpuasa senin dan kamis atau hari-hari putih hatta hari Arafah dan Ashura. Karena itu amalannya setiap tahun, dia tetap akan mendapat ganjaran itu. Karena apa? Jawabnya, karena dia istiqamah. Yes. Ini yang Ustaz katakan istiqamah luar biasa. Dalam Al-Quran, sungguh banyak ayat yang menggalakkan agar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya khasnya mereka yang telah bertobat agar istiqamah dalam beragama antara ayat tersebut ialah firman Allah pada ayat 112 surah 11 atau surah Hud fastaqim kama umirt wa man taba ma'aka wa la tatghaw Sesungguhnya bimaa ta ta'maluna basir Tolong dengar baik-baik terjemahannya. Maka tetaplah kamu pada jalan yang benar atau istiqamah sebagaimana diperintahkan kepadamu dan juga orang-orang yang telah taubat beserta kamu dan janganlah kamu melampaui batas sesungguhnya dia maha melihat apa yang kamu kerjakan. Ayat inilah kata Abdullah bin Mas'ud. Pada satu hari aku tanya pada Rasulullah, Ya Rasulullah, mengapa kelihatannya rambut Tuhan, sideboard, janggut Tuhan lekas putih, berubah. Mengapa ya Rasulullah? Nabi jawab, Syaiyabatni hudun wa akhawatuha. Yang membuat aku ni cepat berubah adalah kerana hud dan rakan-rakannya. Kata ulama hadis yang dimaksudkan dengan hud iaitu surat hud ini. Ayat 112. Inilah yang membuat Nabi lekas berubah, yaitu ayat istiqamahlah kamu sebagaimana kamu diperintahkan. Wa akhawatuha dan kawan-kawan surah Hud termasuk al Waqiah, al Qariah dan surat-surat lain al infitar semuanya menceritakan tentang keadaan hari kiamat. Karena Nabi banyak fikir tentang apa yang akan berlaku setelah mati. Membuat rambut Nabi, sideboard Nabi menjadi putih berubah. Ini riwayat dari Abdullah bin Mas'ud. Ini yang Ustaz maksudkan tadi. Karena apa? Banyak fikir. Banyak fikir, banyak fikir. Wallahu a'lam itu riwayat. Ini menunjukkan bahawa istiqamah bukan perkara mudah. Dia perlu mujahadah kesungguhan. Mudah-mudahan bapa-bapa dan ibu-ibu, kita semua serta para pemirsa termasuk orang yang istiqamah. Imam Qatadah berkata, "Nah ini bagus juga." Hasan Al-Basri jika beliau membaca ayat di atas. Ini ayat ini. At-Taubah, maaf. Al Surat Hud ayat 112. Beliau selalu tidak lupa berdoa. Beliau tidak lupa berdoa dengan doa ini. Tolong ikuti. Allahumma Anta Rabbuna Farzuknal Istiqamah. Ya Allah, Ya Tuhan kami. Allahumma Anta Rabbuna, Engkau adalah Tuhan kami. Farzukna anugerahkan, beri kami rezeki istiqamah. Berilah kami sifat istiqamah, Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu, berilah kami, anugerahkan kepada kami sifat istiqamah. Hasan Al-Basri ini, yang Ustaz cerita semalam, yang pernah ditahnik oleh Umar Ibn Khattab, karena beliau lahir tiga tahun sebelum Umar dibunuh. doa Umar kepada baby yang bernama Hasan Al Basri. Allahumma faqihu fid din wa alimhu ta'wil wa ahibba ilaihi an-nas. Ya Allah berilah baby ini ilmu agama yang mendalam kemahiran dalam menafsirkan Quran dan masukkanlah rasa kasih sayang seluruh manusia kepadanya. Sebabnya Hasan al-Basri di antara ulama ahlu sunnah yang disenangi, disayangi, disanjung oleh majoriti umat manusia yang beriman. Jangan lupa tolong hafal doa ini. Boleh dibaca habis salat, boleh dibaca dalam salat, dalam sujud juga boleh. Boleh dibaca setelah tahiyat akhir sebelum salam. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ulang tiga kali. Lagi bagus. Sebab itulah cara yang Nabi paling suka. Ulang tiga kali. Sambil memahami maknanya. Ya Allah. Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Doa ini sangat bersesuaian dengan ayat 30 surat fusilat. Sesungguhnya orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah. Ini maknanya antarabbuna engkau Tuhan kami. Farzuknal istiqamah. Kemudian mereka istiqamah. Itu yang kita minta. Berilah kami sifat istiqamah ya Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Allahumma antarabbuna farzuknal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang kelebihan istiqamah dalam sabdanya. Apa kata Nabi? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaribu wasaddidu wa'lamu. wa alamu annahu la yanju ahadun minkum bi amali qalu wala anta ya Rasulullah qala wala ana illa an yataghammadani Allahu bi minhu wa fadl rawahu Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hampirilah cara amalanmu dengan cara amalanku kata Nabi hampirilah cara kamu beramal dengan cara yang aku telah tunjuk dan lakukanlah ia secara istiqamah berterus-terusan dan tepat dan ketahuilah Sesungguhnya tidaklah sekali-kali amalanmu yang menyelamatkan kamu. Maka para sahabat bertanya, apakah Tuhan juga demikian? Bukan amalan Tuhan yang menyelamatkan Tuhan? Sabda Nabi, aku juga demikian. Bukanlah amalku yang menyelamatkan aku. Tetapi yang menyelamatkan aku adalah hanya Allah saja telah naungi dan lindungi aku dengan rahmat dan anugerahnya sebabnya dalam akidah kita ahlus sunnah wal jamaah yang memasukkan kita ke syurga bukan amal yang memasukkan kita ke syurga sebenarnya adalah rahmat Allah rahmat Allah kasih sayang Allah amal kita hanya penyebab saja kalau amal-amal tersebut memenuhi dua syarat ikhlas lillah, ikut cara Rasul, dia akan menjadi penyebab untuk masuk ke dalam syurga. Tapi bila tidak memenuhi dua syarat itu, besar kemungkinan Allah reject. Dan kita ketahui, sadari, dalam beramal apapun, ada saja kekurangan. Bila salat kadang-kadang kurang khusyuk. Bila puasa kadang-kadang masih lagi tercakap perkara-perkara yang tidak elok terdengar karang-karang tak elok. Tapi berkat rahmat Allah, Allah terima juga. Yes, itu maksudnya. Kita masuk syurga berkat rahmat Allah. Sebagaimana dari sudut lain pula, manusia masuk neraka karena keadilan Allah. Allah dah turun Quran, Allah dah utus Nabi untuk membimbing. Lalu kita tolak Quran, tolak hadis Nabi lalu orang tersebut masuk neraka. Wajar tak? Bukan Allah yang zalim. Tetapi mereka lah yang telah menzalimi diri mereka sendiri. Diberitahu syarat beramal tu ini, ini, ini. Nah atas dasar itulah buku seperti ini. Ustaz rasa perlu kita tulis. Bukan satu dua panduan dalam beramal. Ada dua belas kita baru bercakap hari ini tentang panduan yang ketiga. Imam An-Nawawi berkata, makna perkataan Al-Muqarabah dalam hadis hampirilah, iaitu melakukan amalan dengan tepat, tidak berlebih-lebihan Al-Ghulu, dan tidak pula kurang dari batasan yang dituntut At-Taksir. Dan para ulama berkata, yang dimaksudkan dengan As-Sadat, ialah al istiqamah wal isabah iaitu kita beramal secara istiqamah dan benar pula nuzhat al muttaqin syarah riyadhus salihin oleh imam an-nawawi jilid 1 muka surat 96 97 Hadirin dan hadirat, walaupun kita bercakap hanya satu jam, lebih sedikit tidak sampai lima jam. Tetapi insya Allah apabila kita ikuti pengajian ini, satu jam, satu jam, setiap hari yang ada 24 jam, satu jam saja kita gunakan untuk menambah ilmu agama. Insya Allah. Itu adalah lebih baik daripada lima jam, sepuluh jam, satu hari tapi hanya sekali dalam sebulan. Bukan itu yang baik. Yang baik itu kekerapannya. Walaupun amal itu sedikit. Amalan tersebut bukan saja disenangi oleh Allah, bukan saja disenangi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga amalan tersebut sesuai dengan fitrah naluri umat manusia. Kita tadi dah buat contoh tentang riadah, tentang obat-obatan, tentang cara belajar ulang kaji pelajaran sesuai dengan pepatah orang-orang tua pasar jalan karena ditempuh lancar kaji karena diulang mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua dan dengan memiliki sifat istiqamah besar kemungkinan kita akan mendapat husnul khatimah kita akhiri dengan doa Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu salatu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ufir lana zunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna sigara. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun wa ja'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami dan cucurilah mereka rahmatmu, Ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allah ma'aslih lana dinana alladhi wa'ismatu amrina. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asyuna. Wa lana akhiratana ilaiha ma'aduna. Wa ja'alil hayata ziyadatan lana fikul khair waj'alil maut rahatan lana min kulli syarr ya allah perbaikilah agama kami sebab ialah yang akan mengatur segala urusan kami ya allah perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan ya allah perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya kami semua akan menuju ya allah jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Allahumma anta rabbuna istiqamah. Allahumma anta rabbuna istiqamah. Allahumma anta rabbuna istiqamah. Ya Allah engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Ya Allah engkau adalah Tuhan kami. Kami beriman pada engkau ya Allah. Tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali hanya Engkau. Oleh sebab itu, anugerahkanlah kami sifat istiqamah. Engkau adalah Tuhan kami. Berilah kami sifat istiqamah. Sebab kami tahu istiqamah sangat besar ganjarannya. Bi rahmati kaya rahmar rahim. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Wa la takhtim alaina bi su'il khatim. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik dan tolong jangan engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.